分别下来，就是。好了没有嘛，你要你要再听了没有？嗯，再这样了。嗯，再这样。你不知道没有再这样了？你没有，这个年代了。啊，我妈因为你怎么样？都那不是现在都那把子新货了。哦，来了，来了，来了。Lalu lain. Apa hari yang kena orang datang? Mesti ya. Sama umat itu dapat CD semua. Tapi boleh juga permalum salah juga warna apa lagi. Lalu lain. Ya, selama ini masih ya. Ini nak saya, apa? Saya tiba di rumah. Jangan tanya juga. Kalau nggak sokat tahu lah, tahu. Tahu juga. Oh, baik, baik, lebih cepat. Tahu ya tu. Tahu ya, lepas orang yang lupa orang yang kemarin dia lah ini. Tahu. Ini juga. Tahu. Tahu. Eh? Tahu. Tahu. Iya. Kau ya lah. Eh. Kemarin lu kok? Kau ya. Mau jual lah, jual lah. Hah? Mau jual lah. Jual lah, mau jual lah. Huh? Oh, bisa kelai pada waktu itu. Bisa kelai, kalau pun bisa kelai. Nanti kita kelai juga. Huh? Nanti kita kelai juga. Ini, sokai bisa kelai. Hah? Sokai bisa kelai. Sokai. Hmm. Tuh sama? Hmm, sama. Hah? Mana tu apa? Susah tiang tu loh. Ini tu ni ayah tiang buat apa? Hmm. Ini tu ni buat apa? Ini ni yang tiang tu. Hmm. Mana lah, mana kau pinjam? Ini tu ni yang kamu cari. Okay. Ini tu ni yang kamu cari. Mana? Eh? Mana? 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 先办了，本来我们很努力说好的。办好了。啊？也是办的，我这边我来弄呀，要。干嘛的？也是在那边弄。没了。买了个包啊，包吧。小炮，小炮。Thank you.
不会单的，有没得？你上课怎么讲的？反正。你说吧，这老婆也欠人家的地啊，俺两个都没收，我才瞧那句俺都没收。你说，为什么人家他是闹的？闹的，真闹的。为什么？人家他就是有地，thank you.
ကျင်းညာချက်ကတော့ဒီI'm sorry.